Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua rakan-rakan yang menonton video ini. Alhamdulillah, pada kali ini saya akan berkongsi lagi berkenaan dengan satu tajuk jawi yang saya kira agak penting dan juga menarik untuk kita pelajari. Ya, untuk tahu lebih lanjut berkenaan dengan apa yang akan saya kongsikan, teruskan menonton video ini. Tajuk kita pada kali ini ialah konsonan terakhir. Okey, bersama lagi dengan saya. Okey, hukum ini dia terpecah kepada dua, iaitu KT5 dan KT12. Okey, yang pertamanya KT5 ataupun konsonan terakhir 5 dan yang keduanya ialah konsonan terakhir 12. Okey, konsonan terakhir 5 ni mudah kerana kita perlu hafal perkataan derlung. Okey, dalam perkataan derlung itu dia telah merangkumkan ya perkataan ataupun huruf konsonan yang terlibat. Okey, yang pertamanya huruf dal, ra, lam, waw, nga. Okey, derlung. Kita faham situ derlung. Okey, sama juga dengan KT12. Dia ada perkataan dia, dia ada ayat dia untuk kita hafal, iaitu betapa segannya cik jam. Dalam betapa segannya cik jam itu terangkum 12 huruf yang terdapat dalam hukum KT12, iaitu ba, ta, pa, betapa, sin, ga, nun, nya, segannya, ca, ya, kaf, cek, jim, mim, jam, betapa, segannya, cek, jam. Okey, ayat itu telah cukup untuk kita menghafal. Apa itu 12 konsonan terakhir yang dimaksudkan? Okey, kita teruskan kepada contoh dia. Contoh yang pertama saya ingin bawa di sini ialah perkataan lada. Okey. Yang pertamanya kita perlu tengok di sini ialah pola dia. Dia mesti pola KV, KV ataupun tata bahasa-bahasa Melayunya disebut sebagai suku kata terbuka. Ya. Yang mana vokal pada pola tersebut mestilah huruf A. Dia tak boleh huruf lain. Dia mesti juga huruf A. Okey. Yang keduanya kita nak lihat pada huruf konsonan terakhir. Ya, sama ada huruf konsonan itu daripada KT5 ke ataupun daripada KT12. Misalnya tadi contoh dia ialah perkataan lada. Ya, dalam perkataan lada itu konsonan terakhir dia ialah huruf D. Okey, bila huruf D ataupun dalam jawinya ialah huruf dal, so maka kita dapat tengok huruf D tersebut ataupun huruf dal tersebut dia termasuk dalam hukum KT5 sebab dia derlung. Okey, apabila derlung, cara ataupun kaedahnya ialah kita perlu mengekalkan huruf alif ataupun huruf A itu di dalam penulisan jawi. Okey, di situ faham? Alright. Tetapi KT12 kita perlu membuangnya. Ha, sekiranya huruf konsonan terakhir itu ialah KT12. Contohnya apa? Perkataan kaya. Okey, kaya. K-A-Y-A. Kaya. Pola dia dah betul ke tidak? Ha, sudah betul. Pola dia sudah betul. Okey. A-A ada A. K-V-K-V. Dekat V tu semua A. Okey, yang keduanya kita nak tengok ialah penuh huruf konsonan sebelum huruf A yang terakhir tu. Apa dia? Huruf Y. Okey, kalau huruf Y dia terletak pada KT5 ke KT12? Ha, KT12. So, bila KT12 kita perlu buang huruf alif ataupun gugur huruf alif selepas huruf ya. Okey, begitu saja untuk kita kesan dia. Itu saja untuk perkongsian kali ini. Semoga bermanfaat untuk semua. InsyaAllah, saya itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.